Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sahabatkan Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli kuasa surau, tuan-tuan guru, para asatizah, tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar semua? Alhamdulillah, tuan-tuan, marilah kita merafak syukur pada Allah. Dengan izin Allah kita sama-sama berada dalam surau ini. Matlamat kita adalah untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala, untuk kita memperbaiki amalan kita, untuk kita persembahkan yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala, kita sambung muzakarah pengajian kitab Tahdzibun Nufus fi Tarbiyat Durus, iaitu satu ringkasan kepada kitab Shalihin karangan Imam Nawawi atau Sunan Nawawi. Pada pertemuan bulan 5 yang lepas, tuan-tuan, 14/5/2023, kita telah masuk tajuk kelebihan solat dan meliharanya serta ancaman keras bagi orang yang meninggalkannya. Dan pada bulan lepas, tuan-tuan, saya mohon maaf dalam bersama dengan tuan-tuan kerana mengikuti satu rombongan daripada Jakim Sarawak. Kami belajar untuk mendekati masyarakat Iban di Rumah Panjang di Sibu, tuan-tuan, mendekati saudara-saudara di sana yang sudah Islam dan juga menyantuni orang-orang yang bukan Islam di satu rumah panjang di Sibu, Sarawak. Penampunan maaf, tuan-tuan, tidak dapat bersama-sama. InsyaAllah pada malam ini kita sambung lagi hadis ini, tuan-tuan, sebagai pengetahuan kepada kita tentang hadis tentang solat. Mudah-mudahan hadis yang kita dengar ini, tuan-tuan, menjadikan satu motivasi semangat kepada kita untuk terus menjaga solat kita, untuk memperbaiki kualiti solat yang kita kerjakan selama ini, dan kita mengajak orang-orang yang boleh kita ajak, tuan-tuan, supaya berlaku peningkatan kualiti ibadah mereka seperti mana yang kita lalui sekarang ini, supaya ada penambahan dari sudut kuantiti dan kualiti ibadah yang sama-sama kita kerjakan bersama dengan orang lain, insya-Allah. Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anna rajulan asaba min imra'atin qublah fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu فأنزل الله تعالى وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات فقال الرجل ألهذا قال لجميع أمتي كلهم. Maksudnya bahawasanya seorang lelaki telah terlanjur mencium seorang wanita yang tidak halal baginya. Lalu dia datang berjumpa Nabi SAW dan beritahu perkara tersebut daripada baginda. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat wa aqimis salata tarafain nahari wa zulfan minal lail innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Maksudnya, dan dirikanlah solat di dua hujung
waktu siang, pagi dan petang, dan permulaan malam. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu menghilangkan keburukan-keburukan. Laki itu berkata, adakah ayat itu untuk saya? Baginda bersabda, bahkan dia adalah untuk kesemua umat saya. Tuan-tuan di Allah Subhanahu Wa Taala, hadis yang kita bacakan tadi, bahasanya ada seorang lelaki, para ulama mengatakan, tuan-tuan, lelaki itu adalah salah seorang sahabat Nabi SAW bernama Abu Yasar. Dia berjumpa dengan Nabi, menceritakan hal keadaan kepada Nabi yang dia telah mencium seorang wanita yang pastinya wanita itu bukanlah yang halal baginya, iaitu bukan isterinya, bukan anak perempuannya dan sebagainya. Jadi dia berjumpa itu, tuan-tuan, berjumpa dengan Nabi, menyatakan kekesalan dia, menyesal dia atas perbuatan dan mencium seorang wanita yang tidak halal baginya. Inilah kualiti yang ada pada seorang sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, apabila melakukan kesalahan terus berjumpa dengan Nabi SAW. Malah pertemuan yang lepas, tuan-tuan, kita pernah beritahu bahawasanya ada seorang sahabat Nabi yang mengkhabarkan kepada Nabi, declare depan Nabi supaya melakukan satu kesalahan yang saat itu boleh dihukum dengan hukuman hudud. Kan? Dia mengaku dengan Nabi SAW. Jadi ini bukan satu hadis Nabi di mana para sahabat yang kualiti imannya, kan, alhamdulillah mereka berjumpa dengan Nabi untuk memberitahu dengan Nabi apa kesalahan mereka. Fa akhbarahu, dia jumpa dengan Nabi dan beritahu apa yang telah berlaku. Kan? Apa yang berlaku setelah itu, tuan-tuan? Fa anzalallah, Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan wahyu, dan sebagai respon terhadap apa yang dilakukan oleh lelaki tersebut. Apabila lelaki tersebut atau sahabat tersebut berjumpa dengan Nabi, beritahu apa kesalahan dilakukan, Allah turunkan ayat wa aqimus salat, dan dirikanlah salat tarafain nahari, salat di dua hujung waktu siang, pagi dan petang, wa zulafan minal lail, dan permulaan malam. Innal hasanati, sungguhnya kebaikan-kebaikan itu yudhibna sayyi'at, menghilangkan keburukan-keburukan. Jadi apabila ayat ini turun, tuan-tuan, kan, sahabat itu bertanya, faqala ar-rajul ali hadha, dia kita kata teruja, ali hadha, apakah ayat itu turun khusus kepada saya? Kan? Apakah ayat itu turun kepada saya secara khusus? Nabi menjawab, di jami' ummati kullihim, tak, bukan kamu saja, Nabi kata, tetapi kepada seluruh umat aku keseluruhannya. Apa nak kita faham daripada ayat ini, tuan-tuan? Bahasanya Nabi SAW beritahu pada kita, kan? Sekiranya kita melakukan kesalahan yang para ulama kata adalah dosa-dosa yang bukan dosa besar, kan? Solat adalah merupakan satu perkara yang boleh menghilangkan atau menghapuskan dosa-dosa yang dilakukan, kan? Sebab itu ayat innal hasanati yudhibna sayyi'at, sesungguhnya kebaikan-kebaikan, hasanah itu dirujuk kepada solat ataupun sembahyang yang dilakukan sepanjang waktu ataupun 5 kali sehari semalam. Sebab ia adalah kafarah. Apa maksud kafarah? Penghapus di saghairi dzunub, bagi dosa-dosa kecil, dosa-dosa kecil. Begitu juga hadis seterusnya, tuan-tuan, bila Nabi mengatakan anna Rasulullah SAW qala as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ati, ada yang mengatakan Ramadan ila Ramadan kafaratun lima bainahunna ma lam tughshal kabair. Bahasa Nabi SAW bersabda, salat 5 waktu, maknanya dari satu solat ke satu solat, kan? Di maghrib ke isya, isya ke subuh, subuh ke zuhur, zuhur ke asar, asar ke maghrib balik. Wal jum'atu ila jum'ah, daripada satu Jumaat kepada Jumaat yang akan datang, kan? Hari Jumaat lepas sampailah Jumaat akan datang. Hadis lain kata Ramadan kepada Ramadan akan datang,
Semuanya itu Nabi kata kafarah, menjadi penghapus dosa kecil yang terjadi di antaranya selama mana dia tidak melakukan dosa-dosa besar, ataupun selagi mana dosa-dosa besar tidak dilakukan. Apakah kalau begitu, apakah kita boleh melakukan dosa-dosa itu, kan? Kalau kita berfikiran kita solat lepas solat, solat lepas solat, solat, kan, Jumaat-Jumaat, in between atau antaranya itu kita bebas untuk melakukan dosa, tidak begitu maksudnya. Dan tidak begitu. Walaupun Allah jamin ada penghapusan dosa, tidak bermakna kita terus melakukan dosa, kan? Tetapi manusia itu tidak lepas daripada dosa dan kesalahan, maka solat itulah yang menjadi penghapusnya. Jadi kita bukan ambil mudah, tak apa nanti solat taubat, solat nanti tak, sebab itulah keadaan. Tidak bermakna kita tidak boleh mengawal diri kita dan juga keadaan kita supaya kita tidak melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Imam Muslim meriwayatkan daripada Uthman radhiyallahu anhu, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma min ridin muslimin tahturuhu salatun maktubah fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabiratan wa dhalika ad-dahra kullahu. Saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, tidaklah seorang muslim yang mendapati waktu salat fardu lalu dia memperelokkan wudu'nya, khusyuknya dan rukuknya dalam solat, melainkan semua itu adalah penghapus dosa-dosa yang telah lalu, selagi dia tidak melakukan dosa besar, dan keadaan ini berlaku sepanjang masa. Jadi Sayyidina Uthman Affan berkata, dia pernah mendengar Nabi SAW bersabda, tidaklah seorang muslim yang mendapati waktu solat fardu, kan, bila masuk fardu, waktu solat fardu, lalu dia ambil wudu dan dia perelokkan wudunya. Jadi bab wudu, tuan-tuan, hadis ini telah kita sentuh dalam pertemuan yang lepas, ya, cara wudunya. Sebab di situ juga ada pengampunan dosa di Allah Subhanahu wa taala. Pertama, bila dia perelokkan wudunya, sudah pastilah dia ingin mengerjakan solat. Dan apa yang dilakukan ialah fayuhsinu khusyu'aha, maka dia memperelokkan khusyuknya. Kan? Yang ini, tuan-tuan, satu perkara yang kita kata susah kita nak ukur seseorang itu sama ada dia khusyuk ataupun tidak. Kalau kita tanya seorang-seorang dalam surah ini, tuan-tuan dan puan-puan, apakah arti khusyuk baginya dan pernahkah dia khusyuk, macam-macam jawapan kita boleh dapat pada malam ini, tuan-tuan, ya. Allah berfirman, tuan-tuan, qad aflahal mu'minun, sungguhnya telah berjayalah orang-orang mukmin. Siapa dia? Alladzina hum fi salatin khashi'un, iaitu orang yang khusyuk dalam solatnya. Itu kriteria ciri orang-orang yang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala, iaitu orang yang jaga solat dalam keadaan khusyuk. Jadi persoalannya, tuan-tuan, khusyuk ni apa dia? Dan sebab tu kalau kita tanya, kan, daripada tuan sampai dalam posisi ini, kan, susah kita nak terjemahkan khusyuk itu. Tapi saya percaya, kan, dalam kalangan kita ini memang orang-orang yang khusyuk ketika solat, kan, tanpa merendahkan siapa-siapa, kita percaya, kan, semua kat sini dapat darjat solat, darjat khusyuk. Para ulama mengatakan khusyuk itu maksudnya adalah tunduk dan merendah diri. Itu khusyuk, kan? Dalam kitab Tafsir Al-Baghawi, tuan-tuan puan-puan fi Allah Subhanahu wa taala, apabila Imam Al-Baghawi menafsirkan ayat alladzina fi salatin khashi'un, orang-orang yang khusyuk solatnya itu adalah orang yang berjaya, kan? Beliau menyenaraikan beberapa pandangan para ulama, pandangan para sahabat, apa dikatakan dengan khusyuk. Antaranya ialah beliau menyenaraikan, Ibnu Abbas mengatakan khusyuk itulah tenang,
merendahkan diri, terutama tenang, rendah diri, itu khusyuk. Dan Al-Hasan Al-Basri dan Qatadah pula, yaitu khusyuk itu adalah orang-orang yang takut. Orang yang takut itu khusyuk. Seorang lagi bernama Muqatil, dia kata khusyuk itu orang yang rendah hatinya, iaitu tawaduk. Sebab itu khusyuk, tawaduk itu selalu digandingkan bersama. Kami ni khusyuk tawaduk gitu kan. Sayyidina Ali bin Abi Thalib pula, Imam Al-Ghawi mengatakan khusyuk itu ialah orang bila solat dia tidak menoleh ke kanan dan ke kiri. Yang ini saya fikir semua orang kan, kita pandang tempat sujud dan tidak menoleh ke kanan ke kiri. Dan kenapa Sayyidina Ali kata khusyuk tidak toleh kanan dan kiri? Barangkali ada orang begitu tuan-tuan ketika solat. Solat ada begitu. Sa'id bin Jubair pula dia kata, apa dikatakan khusyuk? Sa'id bin Jubair mengatakan kan, khusyuk itu ialah seorang bila solat dia tak kenal siapa kanan dan kirinya ketika solat. Kan? Walaupun ketika dia nak masuk dalam saf itu dia tahu sebelah dia Pak Mat, sebelah dia Pak Ali, dia tahu. Tapi ketika dia mengangkat tangan Allahu Akbar, dia tak kenal lah siapa di kanan dan kirinya. Dia tak kenal. Kan? Yang berada di kanan kirinya dia tak kenal dan dia tidak menoleh ke kanan dan kiri. Kan? Amr bin Dinar pula dalam senarai tafsir Al-Baghawi ini mengatakan, iaitu orang yang khusyuk adalah orang yang tenang dan orang yang indah keadaannya, tenang saja. Ibn Sirin pula, iaitu orang tenang, orang khusyuk itu adalah orang yang tidak mengangkat pandangan dari tempat sujudnya. Kan? Sebab itu kita bila kita solat tuan-tuan, kita pandang tempat sujud. Kan? Pandang tempat sujud. Sebab ada orang yang barangkali dia tidak pandang tempat sujud, dipandang depan. Kan? Sebab itu kan, kalau baju seseorang itu ada tulisan kat belakang, dia akan baca tuan-tuan. Kan? Sebab tidak memandang tempat sujud, dibaca satu-satu. Kan? Habis baca itu dia apa lagi tak dibaca tuan-tuan. Kalau kita tulisan ke tepi kan, habis dibaca tuan-tuan. Itu kan ada iklan tu dibaca, oh malam ni kuliah batal rupanya. Batal. Jadi macam itulah, macam mana kita nak khusyuk mengikut pandangan para ulama ni tuan-tuan. Kemudian Atta pula mengatakan, yang dikatakan orang khusyuk ialah orang yang tak bermain-main dengan anggota tubuhnya dalam solat. Kan? Tidak bermain-main dengan anggota tubuh dalam solat. Kan? Apa maksud tuan-tuan? Kan? Ada orang barangkali bermain dengan janggut dan misainya. Kadang-kadang menggaru-garu itu lebih daripada sepatutnya. Sebab itu dalam mazhab Syafi'i lebih 3 kali betul-betul itu dikena batal. Kan? Apabila melibatkan anggota tubuh yang besar kan. Sebab itu juga mengganggu. Dan Atta pula mengatakan orang yang khusyuk adalah orang yang menghayati makna bacaan dan juga sebutan-sebutan dalam solat. Menghayati maksudnya apa tuan-tuan? Tahu apa yang dibaca, lancar apa yang dibaca, dan juga memahami apa yang dibaca. Jadi saya fikir kita yang berada dalam surah ini insya-Allah bermula dengan kita takbir Allahu Akbar sampailah kita salam. Yang kedua itu, pertama kita tahu pergerakan solat kita. Kan? Sebab apa tuan-tuan, kadang-kadang kita pun lalai kan. Mujur kita ini tuan-tuan solat secara berjemaah. Kan? Kita ikut pergerakan imam. Kan? Kalau seorang-seorang kadang-kadang kita hanyut, kita pun tak tahu rakaat kedua ke, ketiga ke kan. Jadi kita mengikuti pergerakan imam dan juga kita menyedari pergerakan orang-orang di sebelah kanan dan kiri kita dan juga orang depan kita. Dan saya fikir kita sudah faham apa maksud kalimah-kalimah yang kita baca. Bila kita menuturkan Allahu Akbar, Allah itu Maha Besar. Maknanya apa tuan-tuan puan-puan? Yang lain itu kecil saja di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya katakan dahulu, saya petik pandangan para ulama kita, tuan-tuan guru kita, tuan-tuan
tanpa kita merendahkan anugerah-anugerah yang diberikan oleh manusia, atau pemimpin dan raja sekalipun yang anugerahkan kita pelbagai gelaran. Apabila kita di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ini semuanya manusia yang sama, kecuali takwa membezakan kita, kan? Pada ketika itu tidak kenallah kita ini bergelar apa pun yang manusia gelar pada kita, tuan-tuan. Sebab di depan kita itu ada lagi zat yang gelarannya lebih hebat daripada orang yang memberikan gelaran kepada kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu kita mengucapkan Allahu Akbar dengan lafaz yang didengari oleh telinga kita. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab ada orang mengangkat tangan, dia tak lafaz apa-apa pun, kan? Percaya ataupun tidak, saya pernah jumpa, tuan-tuan, kan? Kesian pakcik, kan? Hari-hari solat, kan? Kita berjumpa, kan? Tak berbunyi, kan? Tak berbunyi, kan? Jadi kita pun dia faham ke tak faham, kan? Mengaji tak malam, kan? Tapi tak berbunyi, kan? Itu pun satu, tuan-tuan. Sebab itu rukun qauli. Kemudian kita membaca doa iftitah, kan? Kan? Kita faham maksudnya sebab kita tidak ada daripada dulu. Kemudian kita membaca surah Al-Fatihah satu-satu kalau kita mengikuti hadis Nabi SAW, tuan-tuan. Bila saja kita melafazkan surah ayat dalam surah Fatihah itu, Alhamdulillahirabbil alamin, kita memuji Allah SWT, Allah dengar pujian kita, kan? Tengok hambaku sedang memuji-muji aku, kan? Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Begitulah dialog kita depan Allah Subhanahu wa Ta'ala secara tenang, tertib, kan? Kemudian kita baca ayat surah, kalau kita salat surah lah, kan? Kemudian kita rukuk, kan? Kita baca pula bacaan dalam rukuk, kemudian kita i'tidal, kita baca lagi sujud, duduk dan terus sujud. Begitulah seterusnya sehinggalah kita tahiyat yang terakhir, kan? Tahiyat terakhir. Sebab itulah, tuan-tuan, dalam kitab Safiatul Najah, tuan-tuan, diberitahu tahiyat akhir itu adalah satu benda rukun qauli yang kita perlu sebut dengan jelas. Sebab di sana ada beberapa sabdu yang kadang-kadang kita tertinggal, kan? Bacaannya lah at-tahiyyat, kan? Sebab itu ada orang yang kita dengar, tuan-tuan, dia tidak sabdukan at-tahiyyat itu, at-tahiyyat satu, kan? Jadi kalau tertinggal satu huruf itu, maka apa maknanya bacaan tahiyat kita sedangkan dia rukun, kan? At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, tulillah, bukan tulillah. Itu pun dah salah tu, kan? Jadi kita kena perbaiki tulillah, banyak sikit. Kalau kita tulillah, kita tak syukurlah segi bacaannya. Begitulah sampailah kita selawat. Selawat itu adalah Allahumma shalli ala Muhammad, yang pertama saja, yang kedua bukan rukun sudah. Begitulah juga kita memelihara bacaan-bacaan yang sunat perlu dibaca, yang sunat dibaca, kan? Jadi kalau kita memahami memaknainya, kan, tuan-tuan. Sebab itulah para ulama mengatakan, tuan-tuan, khusyuk ni dia ada dua bentuk. Pertama khusyuk hati, yang kedua khusyuk badan, kan? Khusyuk hati itu yang kita katakan tadi ialah kehadiran hati kita. Maknanya kita tahu yang kita ni sedang solat, kita tahu kita ni tidak solat. Kemudian kita menghadapkan diri kita, kan, menghadap kiblat, kan, dengan kedudukan memang kita yakin itu adalah kiblat, kan, kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu, tuan-tuan, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada setengah para ulama mengatakan bukan sekadar dada kita yang menghadap kiblat, kan? Ada yang sangat-sangat menjaga, tuan-tuan, ketika kita qiyam itu pun, kan, jari-jari kaki kita pun kalau boleh, kan, menghadap ke kiblat juga. Bukan mengangkang begitu saja, kan? Itu orang kata, ustaz, tak sah ke? Sah, kita tak kata tak sah, tapi kita nak menjaga satu kesempurnaan. Setengah tuan-tuan guru begitu detail, tuan-tuan, bila kita melakukan ataupun mengikuti tahsinus solat,
kan, begitu detail, bukan sekadar dada kita menghadap ke kiblat, tapi juga dia kata pastikan kalau boleh kan, jari-jari kaki kita tu pun menghadap ke kiblat. Okay, sebagai contoh tuan-tuan ya, saya cuba menyampaikanlah apa disampaikan oleh tuan-tuan guru kita kan. Tuan-tuan kalau tengok apa tanda-tanda kat dekat saya tuan-tuan punya line ni kan, saya tak fikir bulatan-bulatan ini tak ada makna tuan-tuan. Kan? Mesti ada maknanya. Jadi kalau tuan-tuan letak macam ni kan, kan? Jadi kan seolah ni sudah ada bekas-bekas tapak kaki di sini yang boleh kita laksanakan. Bukan sebelah sini pula. Kan? Sebab itu setengah tuan guru tuan-tuan untuk kita melakukan kesunahan solat ini kan, dia kata bukan tak sah, tapi macam ni sah, boleh je kan. Tapi untuk kesempurnaan dia, biarlah dada kita menghadap kiblat juga, dan juga ini menghadap kiblat. Kan? Itu lebih sempurna, kualitinya juga lebih terjaga. Itu bukan soal sah tak sah, dia kata bukan. Tapi kita nak menghadap Tuhan ini biarlah keadaannya betul-betul sempurna. Kan? Sama juga tuan-tuan kalau kita tahiyat tu kan, tahiyat, katakan tangan ini juga kan, ini juga digalakkan untuk kita memang menghadap ke kiblat. Taklah macam ni kan. Tuan-tuan nak biasa tengok orang tahiyat macam ni kan. Ini sah tak sah? Sah, tak ada masalah pun, sah. Tapi kita menghadap Tuhan ni kita sempurna. Tuan-tuan yang pernah pergi menghadap Raja Sultan, ambil pingat tuan-tuan, tengok dia punya raptai dia macam mana. Oh, pastikan baju Melayu mesti 5 petangnya. Siapa yang kurang pada petang 5 itu tak boleh masuk. Sampingnya kan, handphone tak boleh. Oh, kita rapi kita kan, tapi depan Tuhan yang Rabbul Jalil, Raja kepada segala raja, kita tak fahamnya. Sehingga tuan-tuan ada mengatakan, ada tuan-tuan guru kita very particular kan, bila kita nak tuan-tuan tersujud kan, kaki kita ni, jari-jarinya pun menghadap kiblat. Oh, very particular dan sangat detail tuan-tuan. Bukan tidak sah untuk kita seperti mana kita lakukan ini kan, tetapi untuk menjaga kesempurnaan itu, bila saya fikir, oh, inilah rupanya apa yang dikatakan supaya khusyuk itu benar-benar kita hayati bersama, insya-Allah. Kemudian ada khusyuk dalam dari sudut badan tuan-tuan, tenang dalam pergerakan, tidak tergesa-gesa kan, dalam kita mengucapkan zikir, doa itu kan. Malah bila kita nak datang untuk mengerjakan solat pun, kita tidak dianjurkan untuk kita berlari daripada parking tuan-tuan. Tadi saya nampak, saya masuk dia ada seorang, dia berlari, dia parking ke atas, berlari. Saya pun tak kenal siapa tuan-tuan. Oh kan, untuk mendapatkan rakaat pertama, betul itu ada fadilatnya. Tapi bila berlari tuan-tuan, sampai sini dah cuma-cuma penat kan. Sebab itu dia mengatakan orang yang tergesa-gesa itu adalah al-ajlah minasyaitan, daripada syaitan. Relax kan. Memang kita lambat kan, dan kita pula memaksa diri kita untuk cepat, sedangkan dalam solat itu perlu ada ketenangan dan sebagainya kan. Tundukkan pandangan, itu mana tempat sujud kan, ke arah tempat sujud, tidak toleh kiri dan kanan kan, tidak disibukkan dengan pergerakan yang sia-sia kan. Itu khusyuk hati dan badan. Para ulama tuan-tuan memandu kita bagaimana kita untuk mendapatkan khusyuk. Para ulama berikan kepada 3. Pertama ialah persediaan untuk solat kan? Belum solat lagi, nak bersedia untuk solat pertama. Yang kedua ketika hampir solat. Yang ketiga adalah ketika dalam solat. Ada 3 perkara kan? Persediaan untuk solat tuan-tuan, pastikan kita solat tepat pada waktunya atau dalam waktunya. Yang kedua, ulama katakan pastikan kita bersihkan diri, bersuci dan sebagainya tuan-tuan. Saya 2-3 hari lepas tuan-tuan, Allah takdirkan saya solat di sebelah orang yang dia perokok tegar tuan-tuan. Saya tak tahu dia berokok tak berokok, saya tak tahu kan. Dia datang ke surau saya Syakiri tuan-tuan kan. Takdirnya saya sebelah dia kan. Bila dia baca Fatihah tuan-tuan, Allah bau pekat rokok tu, ya Allah kan. Kalau kita sebelah orang yang makan durian tuan-tuan,
kita boleh tahan lagi, kan? Kedua tahan lagi. Ya ini, ya Allah, dia punya, kita tak tahu nak gambarkan, kan? Saya memang sangat-sangat terganggu pada ketika itu. Bukan nak kata saya ni khusyuk sangat, tidak tuan-tuan, tapi dahlah kita ni tak khusyuk, baru macam tu lagi lah tak khusyuk. Astagfirullahaladzim, kan? Kan? Jadi kita terganggu dengan, sebab itu Nabi kata kan, orang yang makan bawang putih pun jangan hampiri, kan? Ini apatah lagi kan bau seperti itu, kan? Kan? Jadi saya tak berkata tak mengatur tuan-tuan dalam surau tuan-tuan, ini pengalaman saya lah, menyebabkan saya terganggu, kan? Sebab itu bila orang itu datang ke surau saya tuan-tuan, saya pastikan saya akan tidak sebelah dia, kan? Tidak sebelah dia, begitu kan? Kemudian Nabi kata la salata bihaqqi ta'am, jangan solat apabila makanan dah ada, kan? Wala wa huwa yudafi'ul akhbatha. Nabi juga kata, kalaulah kita ni nak terkentut atau nak terkencing untuk buang air semua tuan, kita laksanakan hajat tu dulu. Ini ada satu bab, nanti tuan-tuan kita akan sampai insya-Allah pada umur, kan? Jadi jangan solat kalau makan dah tersedia, kan? Dah tersedia. Jadi kalau makan dulu lah. Jadi para ulama bicara tuan-tuan, antaranya ialah Imam An-Nawawi tentang hadis ini, kan? Kalau masanya panjang, kan? Masanya panjang, kan? La salata ini tidaklah bermaksud haram, tapi la salata itu, la itu menunjukkan makruh. Imam Nawawi kata makruh, kan? Sekiranya waktu itu panjang, maka kita sempurnakan dulu hajat itu, kan? Apakah para ulama bicara, apakah kita mendahului hak Allah berbanding hak manusia? Maka ini kan hak manusia, sedangkan solat itu adalah satu kewajipan pada Allah. Imam ada mengatakan, bila kita makan itu sebenarnya kita menyempurnakan hak kita supaya kita tenang menyempurnakan hak Allah Subhanahu wa taala, kan? Jadi kalau sudah terhidang itu, kita makan, kan? Begitu juga kalau kita solat, tertahan-tahan kentut kita, kan? Tertahan-tahan buang air kecil kita, maka kita itu kan susah kalau kita nak khusyuk, kan? Jadi kalau nak kencing itu kita kencing, kalau nak buang air besar, buang air besar, sebab dia mengganggu khusyuk, kan? Kemudian apa lagi? Dari segi pakaian kita kemas, bersih, kan? Tidak makan dan tidak minum secara berlebih-lebihan, solat di tempat yang tidak ada gangguan, berwuduk dengan sempurna, tidak bopoh dan tenang, kan? Tuan-tuan, saya pada hari semalam, tuan-tuan, semalam saya pergi tengok anak saya di Putrajaya, tuan-tuan, asrama. Saya singgah kejap di solat, saya singgah di satu rakaat di satu minyak, tuan, di solat itu, kan? Saya masuk solat itu, tuan-tuan, saya tengok dah ada orang solat. Jadi kita ambil wudu, kan? Wudu, dan saya berimamkanlah ada seorang tu, tuan-tuan, kan? Saya masuk tu dah rakaat yang ketiga. Selesai, tuan-tuan, bila berada di tahiyat terakhir itu, kan musola dalam mana-mana tempat dia tak besar, kan? Jadi kita perasan juga, tuan-tuan, kan? Ada seorang yang duduk di sebelah sana, kan? Dia masbuk tahiyat akhir. Jadi bila kita bangun, tuan-tuan, kita sempurnakanlah lagi seterusnya sampai habis, tuan-tuan. Tuan-tuan percaya ataupun tidak, kan? Saudara kita yang tadi masbuk tahiyat akhir, dia lebih cepat habis solatnya daripada saya. Lebih cepat, kan? Kita ni dah tak khusyuk, tuan-tuan, kan? Kita tu ngira dia pula, kan? Dia masbuk tahiyat akhir, saya masbuk rakaat ketiga, kan? Rakaat ketiga. Jadi saya sempurnakan tambahan lah. Jadi dia punya pom-pom, kan? Saya tak habis lagi solat tu,
Dia dah sampai lah, dia dah keluar start kereta. Jadi saya pun dalam hati ni kan, sepatutnya kita fokus pada apa yang kita sebutkan. Dalam hati ni sangka baiklah kan, oh agaknya ni begini dia beranak ke apa semula kan, cepat tu kan, kan. Tapi dia fikir tu kan, kau baca apa dalam solat kan? Saya kadang-kadang kita ni memang kita ni tak khusyuk kan, tapi sebagai yang tu lagi bertambah tak khusyuk kan. Dia punya express tu kan. Saya baru baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, dia dah rukuk wish lajunya kan. Dia punya rukuk sujud, jadi kita kata Masya Allah kan. Sebab dia kita tak khusyuk. Itulah yang kita tak khusyuk pun kan. Jadi kata ya Allah. Sebab apa tuan-tuan, dalam tempoh yang sangat singkat kita solat, itulah masa yang sangat berharga untuk kita berucap sesuatu depan Allah Subhanahu Wa Taala dengan satu dunia mengucapkan kalimah yang sama. Tak kiralah dia itu berbangsa apa sekalipun kan. Kita pergi ke Mekah, ke Madinah, tuan-tuan, kita dapati di sana ramai orang berbagai bangsa mengucapkan kalimah yang sama, walaupun kadang-kadang pronunciation-nya itu agak berbeza, tapi sama kan. Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, semua sama kan. Bayangkanlah dalam tempoh yang sangat singkat, tetapi kita tak menggunakan sesuatu yang sangat berharga untuk mengucapkan sesuatu yang bermakna di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Ikrar kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, dan juga doa-doa yang lain. Dan insya-Allah dalam pertemuan akan datang tuan-tuan, mungkin lama lagi, memang satu bab apakah zikir dan doa yang Nabi baca dalam solat kan. Dia bukan bacaan wajib, tetapi bacaan yang sunat. Antaranya ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pernah bertanya dengan Rasulullah, ya Rasulullah, apa bacaan doa yang boleh saya baca ketika saya dalam solat kan. Nabi kata bacalah kan. Nabi kata baca kan, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Nabi kata kalau tambah kabira tak ada masalah. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, sesungguhnya ya Allah, aku ini menzalimi diriku dengan satu kezaliman yang sangat banyak kan. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta, sesungguhnya tak ada siapa yang mengampunkan dosa melainkan Engkau ya Allah. Faghfirli, maka ampunkanlah aku, maghfiratan min indik, satu keampunan dari sisimu, warhamni, dan rahmatilah aku. Fa innaka al-ghafur fa innaka antal ghafurur rahim, sesungguhnya Engkau ya Allah Maha Al-Ghafur, pengampun, Ar-Rahim, Maha Penyayang. Itu antaranya. Bila nak baca, para ulama kata sebelum kita salam boleh, ketika kita sujud pun boleh kan. Kita ucapkan dalam bahasa Arab tuan-tuan, tapi kalau kita sujud, baca dalam hati, bacalah bahasa apapun yang kita boleh baca dalam hati. Jangan sebut sebab boleh membatalkan ya kan. Begitu juga tuan-tuan, kita ketika hampir solat kan, kita dengar azan dengan iqamah, insya-Allah kita akan datang dari satu bab khusus tentang azan. Itu pun juga memandu kita bagaimana kita nak boleh membantu kita untuk khusyuk dalam solat kan. Apatah kita berjemaah kan. Dan ada panduan para ulama mengatakan untuk kita membantu kita khusyuk dalam solat, anggaplah solat yang kita lakukan itu solat yang terakhir sekali kan. Solat yang terakhir, kita tak pasti tuan-tuan, kita keluar daripada surau ini kan, kita sampai atau tidak ke rumah, jasad dan ruh kita sampai tak ke rumah, kita tak pasti kan. Sebab kita dengar cerita, baca berita, dan sampai maklumat kita ada orang kan keluar daripada surau masjid tak sampai ke rumah, yang sampai adalah jasad yang terkaku atau bujur terkaku, maknanya dah meninggal dunia kan. Sebab itu Nabi pesan tuan-tuan, uzkuril mauta fi salatik kan, ingatlah kematian bila kita nak solat kan. Fa inna ar-rajula idza dzakara al-mauta fi salati fahariyun ay yuhsina salatahu. Seseorang, Nabi kata, yang bila dia ingat mati ketika dalam solatnya,
maka dia akan memperelokkan solatnya. Sebab dia tahu itu adalah solat yang terakhir. Dia menganggap ini solat terakhir, maka dia perlu buat yang habis baik. Kan? Wasalli salata rajulin la yazunnu annahu yusalli salata ghairiha. Salatlah, Nabi kata, wasalli, salatlah dengan salat seorang yang dia tak sangka itu adalah salat yang terakhir baginya. Sebab Nabi kata, wa iyyaka wa kullu amrin yang tadri minhu, berhati-hatilah dengan perkara yang kelak Nabi kata kamu terpaksa meminta uzur kerana tak mampu memenuhinya. Ya? Sekarang kita sihat tuan-tuan, alhamdulillah. Tak kira yang kita sudah senior ataupun yang masih muda, kita sihat. Ada juga orang muda yang lebih tak sihat berbanding dengan orang yang lebih senior. Ada, tuan-tuan. Kan saya pada tahun lepas, tuan-tuan, kerjakan umrah, abang saya ajak, niat saya nak jaga abang saya. Kan? Dia tak apa sihat. Allah uji saya, tuan-tuan, abang saya jaga saya. Kan? Dia tolak kursi roda tu untuk saya, tuan-tuan. Masya Allah, kan? Tingkat 1 penuh, tingkat atas. Kan? Ya? Niat kita nak jaga orang yang sihat, orang yang tak sihat. Orang tak sihat jaga kita, tuan-tuan. Kan? Tuan-tuan, Allah SWT, kita sambung insya-Allah selepas azan sikit lagi, tuan-tuan, insya-Allah. Ya? Silakan untuk kita azan insya-Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Ibn Mas'ud radhiyallahu, beliau berkata, Sa'altu Rasulullah SAW, Ayyul a'mali afdal? Qala as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ay? Qala birrul walidain. Qultu thumma ay? Qala al-jihadu fi sabilillah. Ibnu Mas'ud bertanya kepada Nabi SAW, apakah amalan yang paling utama? Ayyul a'mali afdal? Tuan-tuan, ini bukannya satu hadis Nabi SAW yang menceritakan tentang para sahabat bertanya pada Nabi tentang apakah amalan yang terbaik. Sehingga kan almarhum Dr. Sa'ud Qaradawi dalam salah sebuah kitabnya, tuan-tuan, menghimpunkan hadis-hadis yang seperti ini. Sahabat bertanya satu soalan yang hampir-hampir sama. Sama ada hadis itu menyatakan siapa sahabat dia, nama sahabat, ataupun tidak diketahui namanya. Soalannya hampir sama. Apakah amalan yang terbaik dalam Islam? Apakah amalan yang afdal dalam Islam? Nabi SAW, tuan-tuan, menjawab soal ini. Soalannya hampir sama, tapi jawapan Nabi berbeza-beza antara satu sama lain. Sama ada soalan itu datang dari sahabat itu yang ada namanya disebut ataupun tidak. Almarhum Dr. Sa'ud mengatakan kenapa Nabi menjawab jawapan yang tak sama walaupun soalannya sama. Nabi melihat siapa yang bertanya. Umpamanya, Dr. Sa'ud mengatakan, umpama seorang yang berjumpa dengan doktor perubatan, doktor akan bagi ubat berdasarkan pesakit itu dan tahap sakit yang dialami. Ada orang demam, tuan-tuan, doktor tak bagi antibiotik. Ada orang dapat. Dia tanya doktor, doktor saya tak dapat antibiotik ke? Dia tak payah, doktor kata, sebab doktor tahu. Sama juga Nabi, bila Nabi bagi jawapan, Nabi tahu siapa yang tanya. Ada ketikanya, tuan-tuan, Sayyidah Aisyah radhiyallahu mengatakan ketika dia duduk dengan Nabi SAW, tersingkap sedikit kain Nabi, nampak betis begitu. Masuk Sayyidina Abu Bakar ke rumah Nabi, Sayyidah Aisyah ada, Nabi tak usik pun kain dia, mana Nabi biarkan betis dia. Masuk Sayyidina Umar, serupa juga, masuklah Sayyidina Osman bin Affan, Nabi cepat-cepat betulkan kain dia, Jadi Sayyidina Aisyah dia tengok, dia perhatikan Nabi tadi bapa aku masuk, Nabi okey je Sayyidina Umar yang karam, tapi masuk Sayyidina Osman, Nabi cepat-cepat. Jadi Sayyidina Aisyah tanya dengan Nabi SAW, Ya Rasulullah, tadi saya menyaksikan Tuan begini-begini, kenapa? Apa jawapan Nabi? Kenapa saya cepat-cepat betulkan kain tadi supaya tak nampak betis ni? Rasulullah kata, saya malu dengan orang, dengan sahabat Nabi Osman ni, saya malu dengan orang yang malaikat malu dengan dia. Masya Allah. Jadi Sayyidina Osman ni, karakter dia adalah yang seorang yang sangat lemah lembut, malaikat pun malu dengan dia. Sebab itu apabila Sayyidina Osman terbunuh, tuan-tuan, pada masa dia dibunuh oleh musuh Allah Subhanahu wa taala, musuh Islam itu, Sayyidina Ali diangkat menjadi khalifah dan orang semua nak bai'ah Sayyidina Ali kata, nanti jangan tergesa-gesa bai'ah dia, sebab kita belum lagi uruskan jenazah seorang manusia yang malaikat pun malu dengan dia. Sayyidina Ali ulang balik kata-kata Nabi. Itu pertama. Yang kedua, ketika Nabi duduk dengan para sahabat, datang seorang anak muda. Ya Rasulullah, boleh tak saya berpuasa dan saya mencium isteri saya? Nabi kata tak boleh.
Mana boleh kau puasa cemisi kan, batal puasa kan? Okey, semua faham. Datang orang tua tanya soalan yang sama, ya Rasulullah, saya ni puasa kan, boleh tak saya nak mesra-mesra dengan isteri, cium-cium, boleh tak? Nabi kata boleh, tak ada masalah kan. Sahabat ni memandang-mandang antara sama lain. Nabi tengok tu, Nabi tahu, aku tahu dah kau ni lain macam kan, semua orang tengok masa-masa ni kan, sebab jawapan saya tadi lain kan. Nabi kata orang tua atau orang yang berusia ni dia lebih mahir dan lebih pandai mengawal nafsunya berbanding dengan orang muda. Secara umum macam tu, tuan-tuan, secara umum macam tu ya. Jadi Nabi menjawab berdasarkan kepada siapa. Sama juga dengan ni, sahabat tanya apakah amalan paling afdal. Kalau tuan-tuan kalau baca hadis ni jangan keliru. Nabi kejap jawab itu. Dengan sahabat ni jawab ini soalan sama, sebab Nabi tengok apa suasana yang berlaku pada ketika itu. Nabi kata pertama amalan afdal ialah as-salatu ala waqtiha, salat dalam waktunya, kan? Sebab itu Nabi pernah menegur sahabat, tuan-tuan, yang lewat waktu solat dia, sehingga sahabat itu solat di hujung-hujung waktu, solatnya seperti patuk ayam, kan? Patuk ayam kita bagi beras atau pagi, tuan-tuan, atau makan ayam tu memang cepat, sebab sudah di hujung-hujung waktu. Okay. Kemudian Ibn Abbas tanya lagi, ada tak lagi amalan selain daripada as-salatu ala waqtiha? Nabi kata ada, iaitu birrul walidaini, berbakti kepada ibu bapa. Ada tak lagi? Nabi kata ada, al-jihad fi sabilillah, iaitu jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Pertama, Nabi meletakkan salat itu sebab itu hak Allah Subhanahu wa taala. Kan? Yang kedua, berbakti mereka itu adalah hak sesama manusia antara anak dengan bapa. Jihad fi sabilillah itu adalah satu pengorbanan dengan agama, iaitu berkorban kerana Allah Subhanahu wa taala, menegakkan kalimah Allah Subhanahu wa taala. Sebagai kesimpulan, tuan-tuan, hadis yang kita baca pada malam ini ialah bagaimana kita memahami kepentingan kita menjaga solat. Sebab itu saya sangat hormat dan menghargai ibu bapa yang bawa anak-anak solat ke surau dan ke masjid. Sebab apa? Sebab itu adalah generasi selepas kita yang mengimarahkan surau dan masjid. Doa Nabi Ibrahim, tuan-tuan, kan? Ya Allah, Allahumma ja'alni muqimus salah wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikanlah aku ini orang yang mendirikan salat dan juga keturunan aku. Kan? Doa Nabi Ibrahim, tuan-tuan, boleh kita amalkan. Bukan sekadar kita yang mendirikan salat, tetapi generasi-generasi kita selepas kita. Oleh itu, marilah kita sama-sama mengingatkan diri kita tentang solat, dan juga anak-anak kita dimanapun mereka berada, sama ada mereka sudah dewasa, tuan-tuan, ataupun mereka sudah melepas umur balik, kan? Ini ada, tuan-tuan, kita boleh ingatkan mereka apakah solat ke, apakah ada solat ke belum, kan? Kalau dah menantu, tuan-tuan, pastikan cucu-cucu kita juga adalah orang mendirikan solat. Mudah-mudahan dengan solat Allah SWT berkati kita, rahmati kita, bukan sekadar di orang ada di surau ini, tapi juga orang berada di keliling kelala kita. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Aqulu astaghfirullahalazim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.